Okey yo, apa pendapat tentang Hit TV? Sesuatu yang baru boleh ditengahkan lebih ni lah. Pasal teknologi dah baru kan. Jadi good. Right. Okey. Baby pula. Baby. Yes sir. Apa pendapat? Bagus. And then satu media baru untuk scene underground di Malaysia. Alright. Mubarak. Alright, cheers. Okay. Alright eh? Okay. Okay, Asyik, apa pendapat tentang Hit TV ni? Oh, pendapat aku Hit TV ni mungkin bagus kot. Mungkin dapat membantu awal local scene lah. Dari segi metal ataupun lain-lain lah. Okay. Alright. Stay metal eh?